Menyedari bahaya penularan wabak COVID-19, masyarakat orang asli suku Batik di Kampung Aring 5, Gua Musang, Kelantan mengambil langkah untuk mendaftarkan diri bagi menerima suntikan vaksin. Pendaftaran yang dilakukan secara manual dan terbuka di kampung itu sejak 2 minggu lalu mendapat sambutan menggalakkan termasuk dalam kalangan warga emas. Jabatan Kemajuan Orang Asli menyerahkan borang kepada penghulu kampung untuk mengisi nama penduduk. Seterusnya mendaftar sebagai penerima vaksin COVID-19. Masyarakat orang asli berharap bekalan vaksin untuk penduduk yang tinggal di kawasan pedalaman diberi dalam tempoh terdekat. Saya rasa amat berbanggalah sebab di masyarakat kampung Sungai Aring ni kira dah minat untuk mengadakan suntikan vaksin ni sebab sebelum-sebelum ni tak pernah lagi ada borang suntikan. Daftar dah, cuma kita orang tunggu suntik je lah. Kalau boleh kerajaan jangan lupalah kira orang asli kampung Aring 5 kira perkampungan pemadaran kita bila-bila masa lah. Kalau boleh kita orang tunggu bila-bila masa je, kita orang tengah tunggu. Sementara itu, penghulu Kampung Aring 5, Raina Anjang berkata, pendaftaran vaksin secara manual mendapat sambutan baik daripada penduduk kampung. Kampung Aring 5 mempunyai 400 penduduk dengan sebahagian daripadanya layak menerima suntikan vaksin.